Syafiq Abdel dijangka kehilangan majoriti Dun Sabah dengan dua ahli Dewan Undangan Negeri, ADUN, dari Parti Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu, UKO, mengumumkan meletak semua jawatan dalam parti itu berkuasa-kuasa serta merta hari ini, menguatkan lagi ramalan yang menyatakan Syafiq Abdal, Presiden Parti Warisan Sabah akan kehilangan kerusi majoriti DUN Sabah menjelang Julai ini, di mana bakal menyaksikan sokongan beralih semula kepada Musa Aman. Political shift dijangka berlaku berikutan ketidakpercayaan adun-adun di bawah kerajaan Parti Warisan Sabah terhadap pimpinan yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah selepas kejatuhan kerajaan negeri Johor, Perak, Melaka dan Kedah yang dipimpin oleh Pakatan Harapan. Negeri Sabah diramalkan akan mengalami political shift menerusi percaturan politik yang lebih kompleks berbanding negeri-negeri lain. Pembentukan gabungan secara unit individu yang membentuk keputusan kolektif memberi sokongan majoriti kepada Musa Aman dijangkakan akan berlaku. Menurut maklumat yang diperolehi, 16 adun daripada Kerajaan Warisan dan Pakatan Harapan akan berani memberikan sokongan kepada Musa Aman, di samping kerjasama Bung Waka, Amno, Haji Junor, PPBM, Jeffrey Kitingan, Star bersama parti politik, pimpinan masing-masing dan beberapa parti politik lain menyatakan sokongan kepada Musa Aman political shift yang dijangkakan berlaku berpotensi meruntuhkan intra-organisasional parti warisan Sabah sebagaimana yang dialami oleh UMNO Sabah selepas berakhirnya pilihan raya umum ke-14. Kebarangkalian parti warisan Sabah menjadi suatu kuasa politik kecil sebagaimana yang pernah berlaku di dalam sejarah politik Sabah terhadap beberapa parti politik tempatan adalah tinggi. Malahan, sefera politik Sabah memperlihatkan posisi parti warisan Sabah, warisan, dalam situasi yang sangat serius. Berikutan gelombang penolakan rakyat Sabah, sejak meletusnya isu-isu melibatkan bahasa sementara Sabah, kelemahan tak berurus ekonomi, kelemahan pengurusan krisis pandemik COVID-19 dan kegagalan pelaksanaan pakej bantuan COVID-19 Sabah. Di samping itu, kegagalan Syafiq Abdal memperkukuhkan pimpinan parti warisan Sabah dengan penglibatan pemimpin daripada golongan profesional dan berpendidikan tinggi di peringkat bahagian telah menyebabkan parti politik tersebut dianggotai oleh kelompok pimpinan yang kurang berpengetahuan dalam politik, ekonomi dan pentadbiran serta dikuasai political emotions berbanding memaksimalkan peranan kepimpinan bagi menyumbang kepada pembangunan negeri. Situasi berbeza di pihak Musa Aman yang memiliki barisan kepimpinan berpendidikan tinggi dan berpengalaman. Malahan, beliau turut memperlihatkan perilaku profesional mengikut aturan undang-undang dan membiarkan komparatif judgement berlaku secara semula jadi menerusi pengalaman empirikal masyarakat walaupun dikhianati dan ditindas selepas pilihan raya umum ke-14. Strategi politik sedemikian telah melahirkan reaksi bersifat subversif yang mendorong penolakan secara semula jadi oleh rakyat kepada pimpinan Syafiq Abdal. Malahan, sejak berakhirnya pilihan raya umum ke-14, Musa Aman dilihat tidak mempamerkan sebarang corak propaganda politik. Beliau cenderung memberikan fokus kebajikan rakyat di samping memberikan ruang untuk rakyat menilai kemampuan tatbir urus Syafiq Abdal. Malahan, keengganan Syafiq Abdal menggunakan data BRIM, BSH dan BPN bagi dijadikan sumber data untuk paket bantuan COVID-19 Sabah telah menyebabkan gagalnya proses pelaksanaan penyaluran bantuan sehingga menimbulkan kemarahan dan keluhan rakyat. Beliau juga telah membuat keputusan untuk bergantung kepada pihak MPKK yang majoritinya terdiri daripada lantikan politik bagi menyalurkan paket bantuan COVID-19 Sabah kegagalan proses pelaksanaan pakej bantuan COVID-19 Sabah telah menyebabkan ketidakpuasan hati dan kemarahan dalam kalangan rakyat khususnya golongan yang terkesan dengan perintah kawalan pergerakan. Keadaan tersebut telah memberikan tekanan kepada adun-adun di pihak kerajaan negeri Sabah sehingga menggugat sokongan rakyat terhadap mereka. Maka, faktor-faktor tersebut mendorong sejumlah adun-adun tersebut untuk kembali mengalihkan sokongan terhadap musuh aman bagi menjamin politikal survivaliti masing-masing. Di samping itu, faktor ekonomi stability menjadi suatu faktor prioriti di dalam menentukan masa depan negeri Sabah. Kemampuan tatbir urus ekonomi yang diperlihatkan Syafia Abdel tidak mampu meyakinkan adun-adun di bawah pimpinannya. Kelumpuhan industri pelancongan berpotensi meninggalkan kelompongan maksimal kepada pertumbuhan KDNK negeri Sabah pada tahun 2020 tambahan pula, berdasarkan laporan DOS pada tahun 2019, negeri Sabah merekodkan penurunan pertumbuhan KDNK sebanyak 6.5% daripada 8.0% pada tahun 2017 kepada 1.5% pada tahun 2018 di bawah pimpinan Syafiq Abdal. Jika negeri Sabah mengalami penurunan kadar pertumbuhan secara berterusan, kadar pengangguran dan kemiskinan akan menjadi suatu krisis yang kritikal. Krisis pengangguran dan kemiskinan yang kritikal akan menyebabkan berlakunya kemerosotan sosial prosperity di mana keadaan tersebut akan melemahkan sokongan rakyat kepada kerajaan Syafie Abdal dan barisan pemimpinnya. Bagaikan cacing kepanasan, mampu kau Syafiq Abdal mempertahankan kedudukannya di Sabah. Musa Aman yang dilihat memiliki rekod pentadbiran yang jauh lebih baik berbanding Syafie Abdal terutamanya di dalam mendana ekonomi kerajaan negeri telah menjadi calon terbaik bagi menyelamatkan negeri Sabah daripada dilanda kemelesetan ekonomi di samping kedudukan Sabah sebagai sebuah negeri pembangkang yang tidak mesra kerajaan pusat akan menyebabkan kerugian kepada negeri Sabah. Terima kasih bersama Bro Jingo Channel. Mohon subscribe channel ini bagi mengikuti video menarik di masa akan datang. Jika anda menyukai berita ini mohon like dan share sebagai tanda sokongan anda. Sokongan anda amat dihargai. Terima kasih.